Assalamualaikum. Hari ini hari ke-17 lah. Dah 2 hari rehat kan. Raya pertama, raya kedua. So ni raya ketiga. So tak boleh rehat dah. Jom kita workout. So workout pertama, kita warm up dulu. Bicep. Kanan 10, belah kiri 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lihat sekejap 2 minit. Hai, hello, hello. Salam Syawal. Nak duit air? Oh, nak duit air. Nak duit air kena datang rumah. Tapi tak boleh. Siapa yang kerja raya ketiga ni? Cuba bagi tahu. Siapa raya ketiga ni dia dah kerja? Kau lagi eh? Buka lah. Workout berapa kg dumbbell? Dumbbell ni 3 kg kot. 3.5 kg. Workout 30 hour. Workout 30 hour steady. Workout 30 minit sudah. Hey. Apa tu? Ada bunyi sekejap. Rambut dah macam Ultraman lah. Sebab siapa tu? Yang macam-macam eh. Selamat Raya, Selamat Raya. Siapa puasa 6? Rambut dia tak tahulah bangun tidur kan. Okay, kita main tricep lah. Sekarang ni, satu lap belakang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aku ni pumping pula. Lihat 2 minit. Okay guys, gratis guys. Bila abang nak balik salam, nak live sekali. Balik. Tak tahulah bila nak balik. Semalam abang pergi balai polis. Nak apply kan, nak rentas degree kan. Diorang tak bagi. Banyak gila orang tak lepas. Kecuali dia betul-betul ada kerja lah. Abang balik pun atas urusan kerja tak boleh. Dah habis workout ke? Tak, tengah workout ni. McD jom. McD belanja lah, apa lagi.
bagi makan kucing ke? Tak. Bunyi orang mengilai. Seram ah. Tambah flawless duduk rumah lama kan. Haa, duduk rumah kan, tak keluar. Tak kena matahari. Di sini. Ni kita pumping pula. Pumping guys, gratis guys. Dah solat subuh ke? Dah lah. Orang solat subuh pun 6 tadi tau. Sekarang dah 6:30. Dah hujung-hujung lah. Mak Ria pun dah. Pumping pula. Pumping. Itu buat diamond. Diamond. Ha, nampak. Oh. Get diamond. Okay. Itu buat 10 je lah. Satu. Sekejap lagi nak mandi. Kan sekejap lagi peluh-peluh kan. Keluar nanti panau pula. Selamat Hari Raya bro. Selamat Hari Raya juga bro. Kampung kat mana? Kampung dekat Polih. Polih bang. Rambut ni ada jambul kan. Tada. Tada tada tada. Kira pumping kan. Lepas ni kita buat incline pumping pula. Incline pump. Berapa? Oh. Incline. Ah, tak apa. Boleh, boleh. Incline pumping. Incline pumping ni kaki kena tinggi sikit, so badan tu macam ke bawah. Nanti saya tunjuk je lagi. Lihat je 2 minit eh. Haa, bertuah mai tengok menantu buat apa. Haa, thank you light. Ingat saya lagi tak? Saya tengok muka awak, saya ingat kot. Siapa? Siapa bangun pergi kerja, selamat bekerja. Siapa yang siapa-siapa lah. Okay, so kaki kena tinggi sikit. Haa, macam ni. So turun. Oh.
10 guys. Dapat 10 je hari ni guys. Tak darat nak buat lebih-lebih hari ni guys. Semalam dah bantai lemang guys. Semalam makan banyak guys. Perut lah. Berat dah naik guys. Siapa yang kerja, selamat bekerja eh. Head 2 minit sekejap. Apa ni? Salam dari Indonesia. Putri Ambar Larasati. Syak nama. Tidur biasa pukul apa? Saya tidur biasa pukul 10. Ha, 10 dah tidur lah. 10, 10 setengah lebih kurang macam tu lah. Perlis raya okey tak bro? Ke macam biasa? Okey. Raya kat sini best. Raya bro, mantap. Apa ni apa? Ya je tidur pukul 10.30. Betul, 10.30 dah biasa tidur lah. Tapi kalau anak saya macam main-main apa semua kan, lambat sikit lah pukul 11. Pukul 9 biasa dah ngantuk lah. Umairah masih tidur ke bang? Dia tidur lagi. Ada buat TikTok ke? Tak ada. Saya tak main TikTok ya. Tak maaf. Saya ada TikTok lah dulu sebab kerja kan. So, buat bicep lah. Bicep ke guys? Nampak. Tutup lampu ya. Nampak ke tak guys? Hai. Nampak lain muka abang rambut gitu. Sel. Gimana ketak tu bang? Seram oh ketak oh. Bang cakap happy anniversary Nur Ain. Happy anniversary Nur Ain. Sejak awak dah kahwin belum? Ha? Kalau belum kahwin, saya tak lulus kan saya punya. Kalau awak dah kahwin tak apa. Happy anniversary. Kalau couple macam ni. Okay so kita nak buat ni. So, bicep. Ni concentration. Dia betul-betul fokus kat bicep. So, duduk macam ni. Duduk. Tangan pasang kat sini. Tarik. Sarap. Buat dalam. Saya buat 6 je kot. 2 3 4 5 6 6 belah kanan, 6 belah kiri. Kalau boleh buat 10, buatlah 10 kan. Oh.
Sekejap, 2 minit. Siapa yang puasa hari ni? Siapa yang puasa 6 hari ni? Nak buat apa pagi ni, bang? Saya pagi-pagi ni workout kejap. Kenal Rishiar tak? Siapa tu Rishiar? Tak kenal lah. Bang Hafiz dah puasa, saya tak puasa lah. Abang puasa 6 ke ni? Tak. Saya tanya siapa yang puasa 6 saja. Bang buat emoji ni, bang. Macam tu kan, emoji tu. Syawal ni tak boleh puasa kan? Sal tak boleh puasa pula. Dia puasa pertama je kan, tak boleh. Hai CEO Haras Holding. Hai. Nama saya Haras Naufal. Masa tu ada jambang sikit kan? Saya Haras Naufal. Esok saya baru start. Selamat berpuasa. Siapa puasa angkat tangan. Apa ni? Belum pergi. Belum habis lagi dengan workout lagi. Pagi ni buat ringan-ringan je lah. Nak warm up lah. Bila nak berlakon lagi? Abang, berlakon je. Lepas puasa ni My Sweet Heart Hanan. Tapi lepas PKP ni. Tapi tak tahu lah. Syawal pertama haram puasa. Ha, betul. Mana boleh puasa Syawal raya pertama. Ha, jom. Perut buncit nak buang. Perut nak buncit eh. Perut buncit nak buang dia. Puasa lah. Puasa sampai hilang perut. Okay, so paling malas workout buat kaki. Kaki memang malas. Dah lah, malas. Lepas tu kalau buat kan, balik gym macam ni lah. Kaki sakit kan. Dia lenguh, bang. Tak ada ampau, bang. Ini bukan layar Cina mau bagi ampau. Ini layar punya, boy. Mana bagi ampau punya. Abang makan protein solid atau ada protein tambahan? Tak ada. Abang makan macam biasa. Tak ambil protein pun. Dulu lah ambil masa kurus tu. Masa 50 kg lah. 1 2 3. Kalau siapa yang nak buat kan, tangan tu, ni tangan, letak kat kepala lutut tu. Naik, dan naik atas betul habis tau. So, turun, naik, ha, macam tu. Sebab kalau tak turun habis, tak naik habis, nanti dia tak rasa. So, bersisir lah buat. So, kalau boleh start dengan berat yang ringan dulu lah, jangan buat berat-berat. Kalau dah rasa ringan tu, baru tambah berat. Okay. So kita akan buat lagi 3 workout. Lepas tu kita habis untuk hari ni. Buat shoulder macam ni. Sah.
Sam. Sam. Saya. Jangan tak dumbbell ya. Sampai ringan sikit. Buat dalam 2 minit. Suara ada lah. Dengar. Ada kan? Hello, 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 hello. Dengar. Dengar ketok. Sehari susunan workout macam mana? Okay, kalau tak ada apa-apa kan. Kalau tak ada apa-apa, yang berat-berat saya buat tengah hari ke, petang ke kan. Tapi kalau ada apa-apa, kalau saya ada syuting, ada kerja ke apa itu, saya akan buat pagi-pagi. Pagi-pagi pukul 4:30. Pukul 4 itu sudah bangun dah. So, jom. Sudik ke kanan, 10 belah kiri semua. Lepas ni kita buat chin up pula. Chin up. Chin up ni untuk bicep dengan belakang. Belakang kat sini. Kat wing tu. Lihat-lihat 2 minit. Bang, perlu ke pakai bengkung ke hilangkan buncit? Best lah. Tak tahu lah. Saya tak pernah pakai bengkung. Rasanya perempuan buat pakai bengkung. Laki tak payah. Bang, buncit kena jaga pemakanan je. Senaman tu sampingan. Nak tahu boleh PM saya. Saya share tips betul. Sebab nak hilangkan buncit ni, dia kena jaga makan. Workout lah macam mana pun. Saya pernah kan masa saya naik sampai 70 lebih macam tu. Saya sit up banyak kali kan. Tak nampak-nampak perut tu. Tak hilang pun. Memang kena jaga makan. Dah berapa minit? 2 minit. Piping day tembam. Benda weh.
maknanya bukan hari-hari buat berat ke? Ada hari tu buat ringan lah. Dia ikut mood lah. Hari tu saya nak main berat, saya main berat lah. Tapi dalam seminggu tu mesti at least 3 ke 4 hari tu saya main berat. Sesuai lah hari lain tu saya main ringan lah. So jom kita buat leg raise pula untuk perut. Buat dalam, buatlah, saya buat dalam 50. Okay. So jom. Oh ya, mau pergi. Buat dalam 50. Okay. Kena baring. Kaki kena angkat cik. Buat dalam 50. So dah habis dah 50. Pipi habis tembam. Memang lah dah berisi sikit. Hari tu kan kurus. Hari tu masa saya kurus, orang kata saya isat dadah lah, kurang makan lah. Ni sekarang saya dah berisi sikit. So rehat sekejap 2 minit. Okay, ni workout yang last sekali. Workout yang last ni saya buat 10 ya. Kan? Kalau boleh buat lebih, buat lebih lah. Push up berapa kali tiap hari? Sehari saya buat ikut mood lah, tapi selalu minimum lah sehari tu 30. Kalau rajin buat 100 lah. Kan dah raya pun nak workout, tak penat ke? Sama macam abang saya. Tak, saya memang minat, memang suka. Kalau tak workout tak best, tak seronok. So nak kena workout lah. So leg raise tadi cuba buat tangan sentuh hujung jari kaki. Oh tak boleh. Macam mana? Saya kena baring straight. Kalau macam angkat, angkat sikit je badan. Kalau macam tak terangkat sikit je, nanti belakang sakit. Sakit gila. Sebab tu kalau saya buat, nak buat perut kan, saya akan buat leg raise ataupun hanging leg raise. Bagi dia, badan saya tak bungkuk ni. Bungkuk macam ni, apa? Sakit tu. Macam tertarik. Oh, mana semua orang? Semua orang tengah rehat. Tak ada drama baru ke?
Beluk. Ah, pukul 4 petang ni. Pukul 4 petang sekejap lagi. Jangan lupa tengok Ara Telemovie pukul 4 petang sekejap lagi. Saya jadi ustaz dalam cerita tu. Ha. Maaf seorang jika yang lain mana. Yang lain semua tengah rehat. Mayra tengah tidur lagi. So, kita buat chin-up. Chin-up, saya biasanya akan buat 10 lah. Tapi, saya akan paksa diri saya akan buat lebih sikit. So, jom kita start ni yang last lah untuk hari ni. Siapa nak follow je. Jom kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Belas hari ni. So dah habis untuk hari ni. Suka tengok calon menantu tuan rumah. Ha, terima kasih. Ha, jangan lupa tengok drama saya pukul 4 petang je lagi. Bukan drama lah, telemovie pukul 4 petang je lagi TV3. Okay, jangan lupa tengok. Ajak family semua ramai-ramai. Okay, bye-bye. Saya nak rehat sekejap. Rehat-rehat lepas tu saya nak mandi. Besok saya akan workout juga. Masa yang sama kat 6:30. Okay, bye-bye.